KPM. Assalamualaikum Salam sejahtera What's up everybody Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 Bersama dengan saya Azam Maksud saya Akmal Nazri ah, ah, ah. Okey kepada anda semua Ingat kita belum menang lagi Jadi sila patut segala SOP Seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerak Menjaga jarak satu meter Dan juga ini dia pakai Face mask ah. Okey kepada anda semua Hari ini Yes hari ini ah, secara langsung Yang mana kita nak belajar Bagi subjek perinci Politik Perakaunan. Ha, ini subjek yang saya ambil pada tahun SPM 2009. Tak tahulah saya ingat lagi ke tak. InsyaAllah akan ingatlah. Tapi kan bercakap mengenai uh, subjek ini kan. Guru dia pun memang kena power lah. Ah ha, selagi orang kata kalau bagi dia buat apa kunci kira-kira. Hoi dia ni mesti number one lah. Ah ha, jadi nak tahu siapa guru yang akan mengajar kita prinsip perakaunan. Let's go. Kita tengok. Siapa ya cikgu ni? Hmm. Whatever you do, you do very best. Ay, masya lain pula lirik dia tu kan. Ah, ah itu motor daripada cikgu kita yang akan mengajar anda semua hari ini iaitu cikgu Islina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Akmal. Ah katanya kan bagi uh, subjek prinsip yang kita tahu tahun ni kan dia dah format baru iaitu KSSM. Yeah. Sebelum ni KBSM. Yeah. Yang mana format yang saya belajar dulu. Yeah. Ada perubahan yang agak ketara tak cikgu sebenarnya di dalam prinsip perakaun perakaunan KSSM ni cikgu? Aa, sebenarnya tak ada banyak perbezaan pun Akmal. Okey. Uh, lebih kurang sama saja. Aha. Uh, uh, cuma mungkin ada beberapa uh, topik yang kita guna terms baru. Oh. Terma baru. Aa, uh, macam Akmal sebut tadi kunci kira-kira ah, kan? Ah, sekarang dia dah jadi apa? Kira-kira kira kunci. Ada dah. <laughs> ha -ha. Penyata kedudukan keuangan. Penyata kedudukan? Keuangan. Oh, Aa. lagi susah cikgu. Eh? <laughs> Aa, bukan apa sebab dah terbiasa. Aa, yeah. Dengar saja prinsip rekaunan, kunci kira-kira lah. Ya, dulu ya. Okey, jadi Aa. cikgu itu sebab sedikit lah mm -mm. mengenai format terbaru daripada prinsip rekaunan. Sekarang ini cikgu, kita di Didik TV melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, saya nak minta cikgu pergi ke sini. Okay. Aa, untuk kita membuat seritasi. Okay. Di sini. Wah, okey. Cikgu, siapa suruh pakai? <laughs> okay Alright Saya akan pakai juga Alright Dan <laughs> Okay Dan sekarang ini cikgu okay, yeah. Kita boleh buka Kita punya okay. Pelitup muka uh -huh. Untuk memberikan Keselesaan kepada Cikgu kita Sewaktu mengajar Cikgu boleh okay. simpan dalam tersebut okay. okay Dan saya letakkan di dalam Uh, zip lock ini. Okey, baik cikgu ya. Eh? Kita nak berhenti rehat dulu cikgu. Okay, boleh? boleh? Selepas ini kita nak tanya pula pandangan pelajar. Apa kata mereka tentang format terbarulah prinsip perekanaan? Senang ada yang kata senang, ada yang kata susah. Hai tak tahulah. Kita berhenti rehat dulu. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Topik kedua yang saya pelajari semasa di Tingkatan 4 ialah klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan. Dalam topik ini, saya dapat mempelajari komponen dalam penyata pendapatan dan penyata kedudukan kewangan serta klasifikasi akaun bagi saya topik ini sangat penting untuk saya mengklasifikasikan setiap akaun yang ada. Antaranya ialah aset bukan semasa, aset semasa, liability bukan semasa, liability semasa, hasil, belanja dan catatan kontra. Oleh itu, kata kunci untuk mendalami ilmu perakaunan, kita mestilah tahu untuk mengklasifikasikan setiap item tersebut. Bagi saya, klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan ini merupakan tunjang terpenting dalam subjek prinsip perakaunan. Kenapa? Kerana jika kita tak cekap mengklasifikasi akaun dan tak, tidak resi bermain dengan persamaan perakaunan, maka sukarlah bagi kita untuk buat penyata pendapatan dan penyata kedudukan kewangan. Dan sebab inilah saya amat suka belajar modul 2 dalam tingkatan 4 ini. Kalau mulanya, saya rasakan bab 2 ini agak susah tetapi setelah guru mengajar satu persatu tentang klasifikasi account, barulah saya dapat membezakan antara asset, liability, hasil belanja dan juga equity pemilik. Topik ini sangat penting untuk kita faham dan dapat belajar topik-topik seterusnya dengan lebih mudah. DdTV, KPM Alright, itu dia pandangan pelajar mengenai subjek prinsip per akaun. Okey, baik kepada anda semua. Kita dah tahu dah kan pandangan pelajar. Kita nak tahu pula apa, apa pula, siapa pelajar-pelajar uh, yang akan bersama kita hari ini di dalam sekolah pilihan hari ini. Katanya daripada Pucung, hmm, betul tak betul? Ini dia. Hello, apa khabar? Assalamualaikum, salam sejahtera. Ni hao ma. Oh, semua saya sebut. Eh? Annyeonghaseyo. <laughs> Annyeong. Ah, ha, kita ada siapa ni perkenalkan diri? Amirul. Ha, hai, nama saya Amirul Idwan bin Azman dari SMK Putra Perdana. Okey. Seterusnya <laughs> Sydney Haziq. Wah, sedap nama. Uh, -uh. Silakan. Nama kelas? Ha -ha. Nama, nama saya Sydney Haziq bin Zamani Dari right? daripada SMK Putra Perdana. Okey. Alright, dan seterusnya ha, Nur Zulaika. Ha -ha. Hai, nama saya Nur Zulaika binti mm -hmm. Saya dari SMK Putra Perdana. Alright, cerianya Zulaika ni cikgu yeah. eh. Ha -ha, seterusnya, ha, Chow Hui. Hello, nama saya Chow Hui dari SMK Putra Perdana. Alright, wah cantiklah you punya bilik semua putih. Wah kita <laughs> boleh nampak kan. <laughs> okay, seterusnya Rabiatul. Hai, yeah. selamat sejahtera. Nama saya Rabiatul Dawiyah binti Azhar daripada SMK Putra Perdana. Alright. Cikgu, dia betul-betul tengah kepanasan sebab kipas betul-betul <laughs> sebelah dia, cikgu. <laughs> uh -huh. Dan terakhir nampak. sekali kita ada uh, Iting Tachihau. It Hai, nama saya Li Iting dari SMK Putra Perdana. Uh, itu awak punya soundbar ke belakang tu? Bukan lah. Itu belakang you ada dua tu. You tahu uh. kan? You punya soundbar. Uh. Oh, tinggi je eh, dia punya sound <laughs> uh, uh, okay. Alright, cikgu. Yeah. Kita dah tahu dah, kita dah perkenalkan murid kita daripada SMK Putra Perdana Pucung Sangon. Saya pasti diorang ni cukup ceria, cikgu. Yeah. Cukup bijak, cikgu, dengan personality yang diorang uh, gambarkan yang diorang cakap tadi semua tu lah kan. Dan sekarang ini, cikgu, saya pasti semua dah tak sabar nak belajar bagi subjek prinsip perakaunan. Jadi, tanpa membuang masa lagi, bismillahirrahmanirrahim. Lepas silakan, cikgu is. Dina. Okey. Thank you Akmal. Okey. Uh, hi anak-anak murid cikgu dan hai dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid yang berada di rumah. Mm -hmm. Okey, jadi pada hari ini ah uh, cikgu akan uh, teruskan slot uh, Road, Road to Success 2021 yep. SPM 2021. Hari ini kita akan pergi kepada modul 2.0 mm -hmm. iaitu klasifikasi account dan persamaan perakaunan. Okey ada dua perkara yang kita akan belajar pada hari ini yang pertama ialah klasifikasi akaun dan kemudian bila kita dah pandai klasifikasi akaun tu barulah kita akan belajar persamaan perakaunan okey okey sebelum tu cikgu nak terangkan dulu apakah maksud klasifikasi Okey, klasifikasi ialah pengkelasan. Okey, okay, iaitu kita bahagikan sesuatu kepada beberapa uh, kumpulan mengikut ciri-ciri yang tertentu. Okey, jadi pada hari ini kita nak buat klasifikasi account. Bermakna kita akan kumpulkan account-account ke dalam kumpulan mereka masing-masing uh -huh. mengikut ciri-ciri yang tertentu supaya perekodan dan pengurusan account tadi tu menjadi lebih efisien dan sistematik. Alright. Okey, okay, now kita tengok pula apakah itu account. Okey, account merupakan ringkasan urus niaga mm -hmm. yang berlaku dalam suatu tempoh masa. Right. Okey, dalam account, tarikh urus niaga, butiran dan amount akan direkodkan. Okey untuk memudahkan perekodan Akaun perlu diklasif diklasifikasikan. Mm -hmm. Okey, uh, aku memahami ya, tahu setiap hari dalam sesebuah perniagaan ada banyak sang urus niaga yang berlaku. Betul cikgu. Ya, yeah, kita ada ha -ha. jualan secara tunai. Yep. Kita ada belian secara kredit, mm -hmm. kita bayar gaji Okey, kita bayar, kadar bayaran. Okey, kita tri uh, kita pindahkan uh, wang perniagaan ke dalam bank. Mm -hmm. Okey, so kita ada banyak sangat uh, urusan yang berlaku. Jadi nak mudahkan perkhidmatan akaun-akaun tu tadi, kita perlu buat klasifikasi akaun. Right. Okey. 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 Faham. Ya? So kita pergi kepada next. Okey uh, penyata kewangan uh, dalam slot yang uh, satu hari itu uh, cikgu ada terangkan tentang kitaran perakaunan Di mana uh, kalau kita tengok dalam kitaran tersebut peringkat mm -hmm. yang terakhir ialah kita kena sediakan penyata kewangan yeah. Okey apakah itu penyata kewangan? So ada dua dekat sini yang kita kena sediakan Yang pertama namanya ialah akaun perdagangan dan untung rugi Dan yang kedua ialah penyata kedudukan kewangan jadi bila kita nak record ke dalam kedua-dua penyata ni, kita kena ada klasifikasi akaun supaya mudah nak record, supaya perekodan menjadi lebih efisien. Okey, jadi dalam akaun perdagangan dan untung rugi, uh -huh. ada dua klasifikasi akaun. Uh -huh. Yang pertama ialah hasil right. dan yang kedua ialah belanja. Ah ha, cikgu akan go further nanti uh, dalam slide yang seterusnya. Okey. Okay. Manakala untuk penyata kedudukan kewangan, kita ada tiga kat situ klasifikasi akaun. Yang pertama, aset yang kedua, liability dan yang ketiga, equity pemilik. Alright, so uh, kita ada lima lah klasifikasi akaun dekat sini. Okay, now kita akan teruskan. Okay, ini dia penyata kewangan. Uh, yang dia tadi cikgu sebut sebagai akaun perdagangan dan untung rugi mm -hmm. di mana cikgu cakap dekat dalam penyata ini ada dua klasifikasi akaun iaitu hasil dan juga belanja. Okay. Alright. Manakala yang ini penyata kedudukan kewangan. Ah yang Akmal salah sebut tadi tu yang Akmal sebut kunci kira-kira. Oh dia dah tukar nama ah, sekarang. Ah yeah. yes, so, dia dah oh. tukar kepada penyata kedudukan kewangan okay. di mana dalam penyata ini okay ada klasifikasi account aset uh. bukan semasa, okay Aset semasa, uh -huh. liability semasa, liability bukan semasa dan equity pemilik. Alright. Okay, uh, so kita kena klasifikasi kat account tu... ...supaya nanti bila kita nak record... ...dia akan sistematik lah, dia akan efficient. Mm -hmm. Okay, supaya senang lah. Okay, kita pergi kepada yang seterusnya. Okay, kita nak lihat pula... ...komponen yang terdapat dalam akaun perdagangan dan untung rugi. Okay. Uh, ada dua kan tadi cikgu sebut. Yang pertama ialah hasil... ...dan yang kedua ialah belanja. Mm -hmm. So, ini hasil. Okay, apakah hasil? Hasil merupakan pendapatan perniagaan yang dijana sama ada melalui operasi perniagaan ataupun bukan operasi perniagaan dalam sesuatu tempoh perakaunan. Okey, terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah hasil operasi dan yang kedua ialah hasil bukan operasi. operasi. Okey. So apa itu hasil operasi? Okey, dijana daripada aktiviti harian perniagaan. Okey, oh, okay. contoh seperti jualan dan komisen diterima. Okey, jualan. Jualan tu apa? Jualan tu maksudnya sesebuah perniagaan tu jualan barang niaga. Okey jualan barang niaga tu jualan tu boleh secara tunai, uh -huh. jualan secara tunai ataupun boleh jualan secara kredit. Okey apa maksud jualan secara kredit? Kredit tu uh, orang kata yang tu lah cikgu. Ah yang mana Ahmad? Yang itu. ah. <laughs> uh, okay. Yang itu. <laughs> jualan secara kredit bermaksud jualan hmm. secara hutang. Ah. Maksudnya bila kita jual barang tu kita tak terus dapat tunai. Masuk buku 35 cikgu. Ah Okay, yeah. Dia akan bayar tapi uh, a lambat sikit. Lambat sikit. <laughs> Alright. Okey yeah. itu jualan. Okey so jualan ni memang berlaku hari-hari kan? Dia Betul. adalah aktiviti harian perniagaan. Hmm. Okay, uh, contoh hasil operasi yang kedua ialah komisen diterima. Okey, manakala hasil bukan operasi, dicana daripada aktiviti yang berkaitan secara tidak langsung dengan aktiviti utama. utama. Alright, contohnya faedah atas simpanan. Okey, apa itu faedah atas simpanan? Uh -huh. Okey, sesebuah perniagaan ada simpan duit dalam bank, betul? Betul. Mereka ada duit dalam bank. Uh -huh. Okey, bila dia simpan lama, uh -huh. alright, so nanti bank akan bagi pulangan dalam uh -huh. bentuk faedah. Okay, benda tu tak selalu berlaku. Alright, so dia bukanlah hasil operasi, dia hasil yeah. bukan operasi. So nanti bank akan beri kepada perniagaan. So itu juga kita kategorikan sebagai hasil. Okay, and then dividen pelaburan. Dividen pelaburan macam mana? Okay, dividen pelaburan bermaksud perniagaan kita buat pelaburan ke dalam sebuah perniagaan yang lain pula. Okay, so bila perniagaan lain tu dapat keuntungan, dia akan agihkan keuntungan kepada semua pelabur-pelabur dia dalam bentuk dividen. Okay. Uh, itu juga hasil kepada perniagaan kita lah Baik uh, Okay uh. Alright Student semua okey ke? Kalau nak tanya soalan apa-apa You guys boleh angkat tangan Dan boleh tanya kepada cikgu Semua okey? Alright Okay next cikgu Okay cikgu teruskan Kita tengok pula yang kedua Okay iaitu belanja Okay apakah belanja? Merupakan perbelanjaan yang dibayar oleh perniagaan untuk memastikan perniagaan dapat diuruskan dengan lancar. Okey. Okay, terbahagi kepada dua juga. Yang pertama belanja operasi, belanja yang terlibat secara langsung dengan aktiviti perniagaan. Hmm. Okey, contohnya seperti gaji, insurans, sewa, kadar bayaran dan promosi. Okey, belanja bukan operasi pula ialah belanja yang tidak terlibat secara langsung dalam aktiviti utama perniagaan. Seperti faedah atas pinjaman bank dan juga rugi atas pelupusan aset. Okay, now cikgu terangkan ya. Okay, belanja operasi. Gaji, insurans sewa, kadar bayaran dan promosi. Yang ini memang berlaku uh, hari-harilah. Alright, berlaku hari-hari. Okay, kalau contohnya macam uh, kita... Uh, gaji uh -huh. kita bayar kepada pekerja uh -huh. okey kalau kita tak bayar gaji kepada pekerja apa jadi ada uh, mogok cikgu ha dia akan larilah dia tak nak kerja ya yeah, dia tak nak so, kerja cikgu uh, sebab so, bila tak ada pekerja maka perniagaan <laughs> tak dapat diuruskan dengan lancar yeah, okey sama juga uh. macam insurans. okey uh, perniagaan kena beli insurans. Uh -huh. okey kena bayar sewa premis kena bayar kadar bayaran Kadar bayaran tu apa yang murid murid Aha. saya tahu cikgu okay. tapi saya tak nak jawab okay. saya bagi kawan saya jawab ha okay, Ini siapa e boleh jawab? Apa Iteng e itu? dia angkat tangan tadi. Okey, Iteng e boleh. Ha. Bil uh -huh. <laughs> elektrik. Ah, bil be elektrik. Betul. Kadar bayaran ialah semua bil. Yeah. Bil elektrik, bil uh. air, bil uh. internet. Uh, yeah. Semua bil tu kita kategorikan dalam satu belanja iaitu kadar bayaran. And then satu lagi ialah promosi. Mm uh -huh. Okey. Uh, kalau belanja bukan operasi, kita ada faedah atas pinjaman bank. Okay, uh -huh. Apa tu faedah atas pinjaman bank? Okey, kadang-kadang perniagaan ada buat pinjaman dengan bank. Okey, so once kita buat pinjaman, kita kena bayar balik pinjaman plus faedah. Betul. Uh, Okey, so uh, faedah tu maksudnya belanjalah kepada perniagaan sebab dia kena bayar. And then rugi atas pelupusan aset. Mm -hmm. Okey, contoh macam uh, dalam uh, perniagaan kita ada sebuah van. Uh, van tu kecil okay. So kita nak tukar kepada van yang lebih besar mm -hmm. So van yang lama tu kita nak lupuskan lah Kita nak jual okay. uh, Pelupusan tu maksudnya kita jual Dan okay. bila kita jual uh, Kita jual harga mahal sangat Lebih mahal daripada harga nilai buku So, macam tak laku kan? Ya. Ha, jadi, kita rendahkan harga sikit, ha, baru ada orang nak beli. Alright, oh. tapi maksudnya kita jual kenderaan tadi itu dengan rugi lah. Ha, itu kita panggil sebagai rugi atas pelupusan aset. Aset. Cikgu, ha. kalau macam contoh macam stok-stok tak habis, kita lupuskan. Adakah masuk tergolong dalam pelupusan aset ataupun itu lain, cikgu? Ha, yang ini kita rujuk kepada aset bukan semasa, iaitu benda Asset. besar. Ha. Oh, okay. Aha. Baik, cikgu. Okay. Faham? Okey, kita pergi kepada yang seterusnya mm -hmm. Okey, komponen dalam penyata Kedudukan keuangan pula mm -hmm. Okey, ada uh, tiga kan tadi cikgu dah tunjuk Iaitu aset, liability Dan equity Liquidity. pemilik Alright, so kita tengok aset dulu okay. So aset terbahagi kepada dua Iaitu aset bukan semasa Dan aset semasa okay, Aset bukan semasa Bersifat tahan lama Boleh digunakan melebihi Tempoh satu tahun keuangan Tual -tual. Dan tahap kecairan rendah Okey contoh premis, kenderaan, perabot, alatan pejabat. Ah ha, tu benda-benda besar kan? Benda-benda ya. besar dan mahal. Okey, manakala aset semasa pula boleh ditukar kepada bentuk tunai dalam jangka masa setahun. Okey, tahap kecairan tinggi. Okey, contoh inventori barang niaga, tunai di tangan, tunai di bank dan akaun belum terima. Okey, cikgu terangkanlah. Okey, premis tu apa? Okey, premis tu kita punya kedai. Betul. Uh, bangunan. Uh, uh. Okay, bangunan. Okay, okey, bangunan okey. And then kenderaan, uh, hmm. kereta, motor, sikal, van, ke apa semua, uh, masuk dalam kategori kenderaan. Kenderaan. Kalau perabot, uh, meja pejabat, kerusi, rak, ah uh, tu semua perabot. Hmm. Alatan pejabat seperti uh, komputer, mesin pencetak, ah uh, tu semua adalah alatan pejabat. Okey, untuk aset semasa, inventori barang niaga. Uh, itu stok. Uh, okay, uh, itu sebenarnya stok barang niaga kita lah. Okey, manakala tunai di tangan dengan tunai di bank. Okey, sesebuah perniagaan, dia simpan duit dekat dua tempat. Satu dalam kedai dia, satu dekat bank. Okey, hmm. yang dalam kedai tu kita panggil tunai di tangan ataupun tunai. Okey, manakala tunai di bank tu, okey, hmm. duit yang uh, perniagaan simpan dalam bank lah duit perniagaan. Oh. Okey, sama ada kita panggilnya tunai di bank ah. ataupun bank sahaja. So, saya rasa cikgu tambah lagi satulah, Simpan duit dekat mana cikgu tadi cikgu kata? Dekat bank dengan kedai. Dan lagi satu cikgu, bawah ha? tilam cikgu. <laughs> Betul cikgu, bayar simpan di bawah tilam. Cuba cikgu cek. Itu bukan duit bisnes tu Akmal. Oh. Ah. Ha. Okey okey. Okey, duit sendiri. Ha, ha. Okey, and then akaun belum terima, ha, ha. apakah akaun belum terima? Okey, akaun belum terima tu maksudnya Uh, pelanggan yang hutang kita. Uh, mm -hmm. Maksudnya kita jual barang kepada dia tadi secara kredit. Okay. Uh, secara kredit, maksudnya secara hutang dan dia tak bayar lagi. So maksudnya kita belum terima duit dia. Duit dia. Ah, uh, uh -huh. so kita panggil dia sebagai account belum terima. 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 Okay. Okay ya. Alright. Alright. Kita okay. tengok pula liability. Okay, apa itu liability? Ada dua juga. Iaitu liability bukan semasa dan liability semasa. Semasa. Okey, liability bukan semasa hutang yang perlu dijelaskan dalam tempoh melebihi satu tahun keuangan. Uh -huh. Okey, contohnya seperti pinjaman bank. Manakala liability semasa, hutang yang perlu dijelaskan dalam tempoh kurang satu tahun keuangan. Contohnya seperti akaun belum bayar dan overdraft bank. Okey, apa itu pinjaman bank? Ah, pinjaman bank tu semua pun faham kan sebab hmm. perniagaan hmm. contoh macam nak besarkan kedai ke nak tambah produk ke okey mereka tak ada cash yang tunai yang hmm. mencukupi tak ada duit tak ada duit ah, ah, ah. okey so <laughs> dia kena buat pinjaman bank lah yeah. okey so pinjaman bank tu adalah hutang hmm. yang kita kategorikan dalam liability bukan semasa kenapa sebabnya pinjaman bank hmm. boleh ke kita bayar balik dalam masa setahun kalau uh. kita pinjam banyak uh, tidak cikgu ah ya yeah. kita akan pinjam eh kita akan bayar balik dalam tempoh lebih daripada satu tahun ke Mm -hmm. So that's why nama dia Liability bukan semasa mm -hmm. Kalau liability semasa Hutang yang kita boleh jelaskan Dalam tempoh kurang satu tahun keuangan Okay contoh akaun belum bayar kita okay, tadi akaun belum terima kan Kalau akaun belum bayar ni apa pula Okay ini adalah hutang perniagaan Kepada pembekal Ah, ah Sebab kita beli barang niaga Kita Betul. beli inventory Kita tak bayar cash Kita tak bayar tunai Kita hutang dulu Itu ah, nama dia belian secara kredit Betul. So itulah akaun belum bayar Sebab kita memang belum bayar Okey kita akan bayar tapi lambat sikit. Lambat sikit. Ah, okey. And then overdraft bank? Okey apa itu overdraft bank? Overdraft bank ialah satu kemudahan yang diberikan kepada uh, pelanggan bank, okey, di mana uh, bank membenarkan mereka mengeluarkan duit lebih daripada uh, jumlah yang ada dalam akaun tu. Hmm. Ah, tapi kemudahan ni kena mohonlah, kena apply dengan bank. Okey. So nama dia pun dah kita uh, oh. macam pinjaman jugalah. Okay, so kita kena bayar balik dan sebab itulah kita letak dia dekat liability semasa. semasa. Okay. Okay. okay, last one, equity pemilik. Okay, ini klasifikasi yang terakhir iaitu equity pemilik. Okay, untuk memulakan perniagaan, pemilik perlu membawa masuk harta benda peribadi ke dalam perniagaan untuk membolehkan perniagaan beroperasi. Okay, maksud dia macam ni. Okay, pemilik tadi bila nak, dia nak startkan bisnes tu... Okay, hmm. dia kena ada modal dalam bentuk tunai, betul? So, dia bawa masuk tunai ke dalam bisnes, ke dalam perniagaan. Okay, mungkin juga dia akan bawa masuk kenderaan, hmm. dia akan bawa masuk dia punya komputer, okay? Harta peribadi dia, tapi dia bawa masuk ke dalam perniagaan, so jadi perniagaan punya dah sekarang ni. Okay, hmm. so kita kata situasi ini bagaikan perniagaan meminjam modal daripada pemilik. Hmm. Ha, hmm. Kan? Okay, yang ini kita dah belajar masa slot satu hari tu, hmm. entiti berasingan. Okay, apa itu entiti berasingan? Uh, perniagaan dan pemilik adalah dua entiti yang berasingan. Okey, pemilik ialah pemilik, perniagaan ialah perniagaan. Dia tak boleh campur macam tu. Okey, dua entiti yang asing. Okey, so sekarang ianya merupakan hutang perniagaan terhadap pemilik. Okey, modal tu tadi merupakan hutang perniagaan kepada pemilik. Ah. Oh. Uh, okey. Okey, maksudnya macam perniagaan pinjamlah duit pemilik tu. Ah, uh, okey. Alright. Okey, seterusnya. ah, ha, cikgu, cikgu, yeah, saya okay. ada satu soalan cikgu. Okey, boleh mai. Sini Hazi, uh -huh. dia suruh saya tanyakan kepada cikgu. <laughs> okay. Cikgu, saya nak kita Sekejap lah cikgu. Okay. Sini yang tanya. Ah, <laughs> ha, ha sini, kita gerih dulu boleh cikgu okay, eh? Okey, boleh. Kesian sini. Okey, kita berdiri dulu selepas sini untuk sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Didik TV KPM bersama dengan saya Akbar Nazir dan sekarang ini subjek yang kita nak belajar iaitu prinsip perakaunan bersama dengan kawan-kawan kita daripada SMK Putra Perdana Pucung Selangor. Semua okey ke? Okey eh? Ah, sini sudah pergi toilet ke? Okey ah. Eh? Alright. <laughs> okey cikgu. Jom kita sama balik kelas kita bagi subjek prinsip perakaunan. Okey, baiklah seterusnya kita akan belajar pula persamaan perakaunan. Cikgu harap semua murid dah faham apakah itu klasifikasi akaun tadi. Mm -hmm. Okey, dah faham klasifikasi akaun tu barulah kita boleh buat persamaan perakaunan dengan lebih mudah. Alright. Okey. So persamaan perakaunan, okey kita tengok dekat sini ada uh, tiga formula yang kita mm -hmm. nak kena tahu dan faham. Mm -hmm. Okey, yang pertama kalau tanpa hasil dan belanja, okey, persamaan dia ialah aset sama dengan liability tambah equity pemilik. Mm -hmm. Okey. Kalau dengan hasil dan belanja, okey, kita buat persamaan dia aset sama dengan liability, okey, equity pemilik tu kita pecah menjadi modal tambah untung bersih ataupun tolak rugi bersih. Ah, ha, salah satulah akan berlaku. Kalau untung kita tambah, kalau rugi kita akan tolak. Okey, manakala yang uh, seterusnya ialah dengan hasil dan belanja juga. Okey, aset sama dengan liability tambah modal, kita okay, tambah hasil dan tolak belanja. Okey, kalau hasil melebihi belanja kita akan untung. Betul. Kalau belanja melebihi hasil kita akan rugi. Ah, ha, okey. So ada tiga ni yang kita nak kena uh, guna pakai untuk persamaan perakaunan. Okey. Okey, uh, ini adalah penyata kedudukan keuangan. okey bentuk T. Okey, persamaan perakaunan juga dikenali sebagai persamaan Uh, penyata kedudukan keuangan Jadi kalau murid-murid tengok ya uh, Tengok penyata kedudukan keuangan ini Okay, di sebelah uh, kiri Cikgu panggil kiri lah kan Kita menghadap tu kiri Kiri cikgu Okay, uh -huh. alright Kita ada aset bukan semasa uh -huh. Dan juga aset semasa So, uh, at this level Sepatutnya murid dah faham lah Apa itu aset bukan semasa yeah. Dan apa itu aset semasa Cikgu dah terangkan kan tadi Betul Okay, so jumlah aset bukan semasa kita tambahkan dengan jumlah aset semasa, kita akan dapat satu jumlah besar yang cikgu bulat warna merah tu. Oh. Alright, okay, okay itu adalah jumlah aset bukan semasa dan aset semasa. Okey, manakala di sebelah kanan pula, okey kita ada equity pemilik, kita ada liability semasa dan juga kita ada liability bukan semasa. Okey, sebelah kanan ni pula kalau kita tambahkan modal akhir, <coughs> modal akhir kita tambahkan dengan akaun belum bayar dan uh, sorry kita tambahkan dengan liability semasa dan kita tambahkan dengan liability bukan semasa mm -hmm. kita akan dapat satu jumlah besar yang cikgu bulatkan warna biru tu okey okay. jadi sekarang angka yang berada dalam bulatan merah mm -hmm. dan angka yang berada dalam bulatan biru kena sama jawapan dia oh okay. uh, dia kena tally kan cikgu ah uh, kena tally kena balance uh, uh. faham ke semua ada nampak macam rabia tu macam blur-blur sikit rabia <laughs> tu okey eh are you still on the right track okey ah eh? Okay. Alright, kalau oh. ada soalan, you guys angkat je tangan, you guys boleh tanya, okay? Alright, cool. Okay, okay. next cikgu. Okay, belum boleh next. Oh, uh, belum, belum boleh next? <laughs> <laughs> okay. Okay, cikgu nak terangkan dulu tentang ikuti pemilik. Kalau alright. kita tengok dalam tu ya, Akmal, ikuti pemilik ada operasi dekat situ. Oh, uh, yang itu cikgu? Operasi tu maksudnya apa? Ada tambah, ada tolak. Mm -hmm. uh, kan? So, nanti dekat sini, murid-murid uh, tolong ingat ni, alright? Okay. Cikgu nak pakai nanti dekat hujung. Okey. So, modal awal kita akan tambahkan dengan untung bersih. Mhm. Mm Okey, kita akan dapat jumlah kan? Betul. Lepas tu kita akan tolak ambilan. Okey. Okey, kita tolakkan ambilan, maka kita akan dapat modal akhir. So, operasi yang kat situ ialah tambah untung bersih dan tolak ambilan. Okey, dalam banyak-banyak yang a uh, murid-murid nampak dekat skrin tu, ada satu akaun yang cikgu tak terangkan lagi. Yang mana? nya itu cikgu. Ambilan. Ambilan. Ah okey, ambilan. Uh. Ambilan cikgu tak terangkan lagi. Okey, ambilan, apa maksud ambilan? Kita ambil duit daripada uh, aset kita. Oh pandainya Akmal. Betul ke? Aha. Woi. Saya tembak je cikgu. Kena pula saya bị tembakkan okay. itu. Okey. Ambilan tu maksudnya, okey cikgu uh, betulkan ha. sikit lagi. Okey. Okey, uh, pemilik Mengambil aset daripada Perniagaan dia sendiri Aha. Untuk kegunaan pribadi dia Oh ah, Yelah ah, ah, okay. Tak so, sesia cikgu Saya belajar ah, bagus, Dengan kawan-kawan saya Daripada okay. SMK Putra Perdana Okey Ambilan dekat sini Sama ada uh, Pemilik tu ambil uh, Tunai daripada Yap. perniagaan dia mm -hmm. Atau dia ambil Barang niaga Daripada perniagaan yes. dia Atau dia ambil Aset bekas semasa Daripada perniagaan dia mm -hmm. Dia ambil Daripada perniagaan dia Dia bawa balik ke rumah dia uh, Untuk kegunaan pribadi mm -hmm. uh, Kita twist dengan modal tadi Betul? Betul. Modal tadi, harta peribadi pemilik dibawa masuk ke dalam perniagaan. Ya. Ha, ambilan pula, uh, aset daripada perniagaan, hmm. dia bawa balik ke rumah untuk kegunaan peribadi. Macam itulah, lebih ya. kurang. Okey, cikgu. Okay. Ini merupakan uh, formula lah, senang kata kan? Uh, yes. Untuk uh, penyata kedudukan kewangan uh, bentuk uh, ini T. Ini format. Uh, format. Format dia. Uh, format dia. Uh, Mungkin uh. ada perkara yang macam pelajar-pelajar uh, dia boleh macam mana nak senangkan ingat lagi. Contohnya, macam aset bukan semasa, uh -uh. Uh, tambah dengan aset semasa itu. Uh -uh. Mungkin ada... Tak tahu mungkin ada cikgu boleh buat lagu ke apa ke ada ke cikgu. Buat uh, kalau, masa sekarang ni. Kalau cikgu tak ada kalau cikgu mesti kena faham. Oh, kena faham. Uh, kena ]kan faham. Betul -betul, eh? uh, kena faham sebab uh, sebenarnya aset bukan aset bukan semasa bukan itu saja. Dia ada Adalah, banyak banyak. Uh -huh. Aset semasa pun banyak. Ah uh, dia ada banyak lagi sebenarnya. Alright, okay. nanti dalam exam uh, bukan semua tu keluar. Betul. Ah, ada beberapa item je akan keluar. Hmm. Jadi murid memang betul-betul kena faham. Dan Klasifikasi. kena banyak buat latihan. Ah, betul tu Akmal. Okay. Aa, dengan latihan je boleh make it perfect. Okay. Yes. Okay now okay, ingat ya. Ah, cikgu nak terangkan yang dekat sini lah. Yang dekat equity pemilik tu. Hmm. Kita kena tolak ambilan. Ah, ambilan tu berada di sebelah kanan dan kita kena tolak dia. Okey okay. Next. Ah kita nak pergi kepada soalan satulah. Okey, yang ni cikgu nak buat bersama-sama dengan student cikgu dekat rumah. Yang sama-sama dengan cikgu kat studio Ini sekarang ni. Ini siapa salah ha? Hai. <laughs> tak apa salah kita betulkan. Okay. Kalau salah kita betulkan. Yeah, Kalau ha -ha. betul dapat duit raya tau daripada cikgu. Ah, <laughs> yak pak man RM100. Ah. Ha. Semua dah mengangguk. Betul ke cikgu, cikgu bagi 100? Eh banyaknya. <laughs> <laughs> Banyak sangatlah cikgu cakap. Okey, jom cikgu. Soalan pertama. Okey, soalan pertama kita baca soalan dulu. Okey. Okey, maklumat berikut diambil daripada buku perakaunan Sempurna Enterprise pada 1 Mac 2020. Mm -hmm. Okey, ini adalah baki awal Sempurna Enterprise pada Maksud. 1 Mac 2020. Okey, kita ada apa? Sempurna Enterprise ada apa? Okey, ada perabot 2250. Mm -hmm. Okey, dah tahu kan perabot tu apa? Okey, inventory barang niaga, RM6,000. Akaun belum terima, RM4,210. Tunai di bank, RM7,245. Modal, RM14,649. Okey, untung bersih, RM1,244 dan akaun belum bayar 3812. Okey, ini kita panggil apa? Senarai baki awal sempurna enterprise pada 1 Mac 2020. Hmm, Okey, right. kita tengok uh, seterusnya. Okey, sambungan kepada soalan. Mhm. Mm Okey, urus kan sepanjang bulan Mac adalah seperti berikut. Okey, 3 Mac 1 Mac 3, 50% daripada inventori barang niaga dijual dengan harga RM3500 cek diterima untuk urus niaga ini. Okey, yang kedua, 7 Mac menerima cek RM800 untuk komisen. Okey, 13 Mac membayar kepada akaun belum bayar dengan cek RM2720. Okey, 15 hari bulan membeli barang niaga secara kredit daripada MZ Trading RM2100. 21 hari bulan Membayar sewa kedai RM550 menggunakan cek peribadi. Okay. Dan yang terakhir, 25 hari bulan, pemilik mengambil meja pejabat RM150 untuk kegunaan anaknya. Okey, anda dikehendaki. Ha, ini soalan examah. Mm -hmm. A, melengkapkan jadual persamaan yang dilampirkan untuk menunjukkan kesan urus niaga pada bulan Mac 2020... B. Menyediakan penyata kedudukan keuangan pada 31 Mac 2020. Okay, now uh, kita pergi kepada satu persatu cara nak jawab. Okay, cikgu tunjuk dulu. Uh, inilah lampiran yang disediakan okay, untuk murid-murid jawab dalam kotak-kotak ni. Okay, okay uh, lampiran ini memang telah diberikan dalam uh, kertas soalan mereka. Uh, dah disediakan. So, murid tak payah buat kotak-kotak ni. Ha, buat kotak-kotak ni pun makan masa sebenarnya. Betul. Ha, jadi tak perlu buat. Ianya telah disediakan dalam kertas soalan kamu. Okey. Okay, now. Okey. Ini dia. Kita tengok apa. Tajuk pun telah disiapkan. Mm -hmm. Okey. Kolam yang pertama ialah tarikh. Mm -hmm. Kolam yang kedua ialah perabot. Kolam ketiga inventory. Kolam keempat akaun belum terima. Kolam kelima bank. Seterusnya modal. Untung bersih. Akaun belum bayar. Dan ambilan. Okey. Next. Okey. Bila dapat... Uh, lampiran uh, Kamu boleh uh, Potong macam tu Letak kat tengah garisan tu okay. Sebab kita nak buat persamaan kan Betul So kita kena kenal pasti dulu Yang mana account asset Yang mana account liability Dan equity pemilik Okay Itu uh, persamaan yang cikgu ajar tadi Asset sama dengan Liability Tambah equity pemilik, pemilik. Okay So asset uh, Perabot tu Asset bukan semasa Betul Okay yep. Inventory asset semasa Account belum terima Asset semasa Dan bank juga aset semasa So tu semua aset. Okey sebelah kiri tu semua asset Manakala di sebelah kanan Okey modal Untung bersih Dan ambilan dalam kategori equity pemilik Okey dalam klasifikasi equity pemilik Manakala akaun belum bayar Adalah liability Okey Okey so kita pergi kepada jawapan Okey ni contoh soalan dan jawapan Okey tadi kan cikgu dah baca kan baki awal tu So bila kita nak fill in dalam uh, Apa tu persamaan perakaunan ni Kita kena masukkan baki dulu Okey, baki yang diberikan tu kita kena masukkan dalam dia punya kolom yang betul. Okey, contoh. Okey, kita tulis dulu tarikh. March 1. Okey. And then perabot. Kita masukkan perabot 200, uh, 2,250. Kita masukkan dalam kolom perabot. And then inventory. Kita masukkan 6,000. Akaun belum terima. Kita masukkan 4,210. Okey, tunai di bank ataupun bank kan. Kita masukkan 7,245. Okey modal 14649. Untung bersih 1244, akaun belum bayar 3812. Okey now dekat kolam ambilan sebab kita tak ada apa-apa maklumat tentang ambilan jadi kita tinggalkan kosong dulu. Okey. Okey so kita pergi kepada yang seterusnya. Okey kita nak record persamaan yang pertama iaitu pada 3 Mac 50% daripada inventori barang niaga dijual dengan harga RM3,500. Cek diterima untuk urus niaga ini. Okey, cikgu dah sediakan ruangan kat bawah tu. Uh, jadi cikgu nak tanya nak murid cikgu, siapa agaknya boleh jawab macam mana kita nak lengkapkan persamaan perkawanan tu berdasarkan urus niaga 3 Mac tu tadi. Ya. Yeah. Okey, ada sesiapa uh, yang boleh jawab. Ah, ah, okay, Okey, Zulaik okay, Zulaika. Okay, Kalau pertama yang okay. akan dapat duit raya. <laughs> Zulaika Silakan, dah Zulaika. tangan. Okey, Zulaika nak cuba jawab. Okey. Okey, okay, cuba Zulaika. Dua akaun yang terlibat uh, ialah inventory dengan bank. Alright. Saya katakan bank sebab dalam urus niaga ada nyatakan cek. Okay. Uh, jadi cek tu merujuk uh, kepada akaun bank. Jadi bagi inventory kan ada rm ringgit. Jika jual 50%, maknanya perniagaan jual 50% maknanya perniagaan jual 50% dalam uh, eh jual 50% daripada rm ringgit itu ia ada rm ringgit. Jadi dalam kotak inventory, uh, letakkan RM3,000 dalam kurungan sebab apabila jual inventory, inventory dalam kedai akan berkurang. Okay. So bila berkurang, uh, kena letak kurungan. Uh, satu lagi ialah account bank. Account bank akan bertambah sebab uh, pelanggan bayar duit pada kita. Uh, jumlah pelanggan bayar ialah RM3,500. Jadi kita record RM3,500 dalam uh, kotak bank. Oh. That's Oh panjang sungguh uh, oh, explanation Zulaika. Jawapan awak ini Oh, ini kalau betul ni, Oh, kita raya sama-sama. Uh. Okey. Okey, sebelum tu cikgu nak terangkan dulu bila kita nak buat persamaan perakaunan ni sebenarnya, kita yeah. nak tunjukkan kesan. Okey, kesan urus niaga tu kepada akaun-akaun yang terlibat. Okey, kesan tu sama ada uh, akaun tu semakin bertambah hmm. ataupun semakin berkurang. So kalau So kalau bertambah Kita tulis je angka tu berapa hmm. Kalau berkurang Kita kena tulis angka tu dalam kurungan Oh. Ha, okay So tadi Zulaikan cakap apa 50% daripada inventori barang niaga dijual dengan harga RM3,500. Betul. So, kita kena kenal pasti dulu. Dalam urus niaga yang pertama ni, akaun apa yang terlibat? Okey, dia sebut tadi inventori. Okey, betul. Sebab memang nampak inventori kan? Okey, memang nampak inventori. And then yang kedua dia kata bank. So dalam urus niaga kita tak nampak pun perkataan bank. Tapi kita kena faham. Check. Ha, check tu menunjukkan bank lah. Okay so dia kata uh, 50% daripada 6,000. So inventory kan ada 6,000 ni? Ya. Yeah. Okay so 50% daripada 6,000 ialah? 3. 3,000. Ha, separuh. Okay 3,000. So sekarang inventory tu bertambah ke berkurang? Mestilah Cikgu saya nak tanya lah Dekat Sora ni dia Saya rasa dia macam Ponteng kelas cikgu Sydney Haziq Nampak oh, okay. ah, Dia ada balik Kejap ada Kejap tak ada <laughs> Okay Okay uh. Okay now uh, Sekarang inventory uh. tu Berkurang bertambah, ber Berkurang Berkurang sebab uh. kita jual Kita jual cikgu. Uh, Sebab kita dah jual Bila kita dah jual Inventory tu berkurang lah Betul Alright so kita kena letak nanti uh, Nanti cikgu tunjuk jawapan uh -huh. Kita kena letak dalam kolom Inventory tu 3,000 dalam kurungan Menunjukkan berkurang Berkurang Okay sekarang bank pula Okey, bank kita akan letak berapa yang kita dapat daripada kita jual tu. Uh, cost inventory tu ialah 3000. Mm -hmm. Tapi kita jual dengan harga 3500. Mm -hmm. Maksudnya apa dekat situ? Maksudnya, Cikgu, uh, ada semestilah. untung. Uh, untung ah hmm. untung sebanyak 500. Betul. Okey, so sekarang bila kita dapat duit daripada pelanggan kita, mm -hmm. iaitu 3500, so kita kena record dalam bank sebab dia kata dia bagi cek. Okey, sekarang kita tengok ya. Betul tak capa Zulayka? Mm. Okey, ada sedikit silap tak habis, tak complete. Okey, Zulaika oh. kata kolam inventory berkurang 3000 betul? Okey, bank bertambah 3500 betul. Mm -hmm. Okey, sekarang bila kita tengok dekat sebelah kiri, mm -hmm. bila negatif 3000 kita tambahkan dengan 3500, kita mm -hmm. ada 500 untung. Yang itu pun kita kena record. Okey. Oh, Okey, okay, menurut okay. okay, kita kena record. 500 tu kita kena record dalam kolam untung bersih. Maksudnya kita jual inventory tadi tu, kita dapat untung. Okey, sebanyak 500. So kita kena record lah 500 tu. Okay, faham? Okey. Faham tak Akmal? Saya faham cikgu. Okay. Ha uh -uh. ha. Okay. saya tak faham ke, cikgu? Saya faham cikgu sebenarnya. Okey. Uh. Okey, kita pergi kepada uh, urus niaga yang kedua. Uh -huh. So kita kena kenal pasti dulu akaun uh. apa yang terlibat. Okey, okay, lepas tu kita nak tahu dia punya kesan kepada akaun yang terlibat tu tadi. Oh. Bertambah ke berkurang? Kalau bertambah berapa? Kalau berkurang berapa? Alright. So kita pergi kepada next urus niaga. 7 March. Menerima cek RM800 untuk komisen. Hmm. Okay, Okey, ada sesiapa nak cuba? Ya, siapa mau cuba? Iteng. Ah, Iteng. Silakan. Iteng, apakah jawapan? Uh, Urus Niaga 7 Mac itu kata kita menerima cek RM800 untuk komisen. Okey. Okay. So, dua... So dua account <laughs> yang terlibat adalah account bank dengan account commission. Okey. So check situ bermakna bank So okay. bila kita terima cek maka bank akan bertambah okey then komisen adalah uh, hasil so hasil kita akan record dalam kolom untung bersih jadi cara record itu adalah bank bertambah 800 seterusnya untung bersih juga bertambah 800 okey uh. okey jawapan iteng dia kata bank akan bertambah 800 macam mana nak tahu bank sebab dia cek Uh, bila cek tu maksudnya bank. Lepas betul. tu uh, satu lagi commission. Commission ialah hasil, kan? Cikgu dah terangkan tadi commission ialah hasil. So yeah. kalau kita tengok dekat sini, kita tak ada kolom hasil. Ya. Yeah. Okey, jadi ingat ya murid-murid, hasil dan belanja kita akan masukkan dia dalam kolom untung bersih. Kalau hasil kita akan tambah, kalau belanja kita akan tolak. tolak. Okey. So jawapan Iteng betul ke tak? Ah betul. Wah. Okey, dan bertambah 800, untung bersih juga bertambah 800. Yeah. Cikgu, saya rasa kita kena bagi tepukan dekat Zulaika dan juga Ethan jelah cikgu ah, sebab ah. Donald bagi jawapan yang sangat panjang. Ah, Tepuk ah. sikitlah untuk you punya kawan. Ah, hoye oh yeah, hoye, oh yeah. Tania. Okey. Okay. Seterusnya cikgu, okay, kolam kita... ketiga kan? Okey, urus niaga ketiga. Urus niaga urus ketiga, kolam ketiga pula urus niaga ketiga. Iaitu 13 Mac, yep. membayar kepada akaun belum bayar dengan cek RM2720. Yep. Ah ha, so kita kena kenal pasti apakah dua akaun yang akan terlibat. Mm -hmm. Okey, dan kita nak kena uh, pelajar bagi tahu cikgu kesan dia sama ada akaun tersebut bertambah ke berkurang. Kalau bertambah berapa? Kalau berkurang berapa? Okey, siapa nak cuba jawab? Okey, mana lelaki pula? Ah, ah okey, Amirul nak cuba jawab. Amirul, okay. silakan Amirul. Okey, cuba Amirul. Hmm. Akaun, dua akaun yang terlibat, saya rasa adalah akaun belum bayar dan akaun bank. Ah, uh, kita kena letak 2720 dalam kedua-dua kolom. 2720 itu perlulah letak dalam kurungan sebab dia tak akan berkurang. Okey. Betul ke cikgu? Jawapan ini diberikan oleh okay, Amirul tadi. Okey, kita check jawapan Amirul pula. Hmm. Betul. Amirul jawab tadi, uh, bank akan berkurang sebanyak 2720 hmm. dan akaun belum bayar juga akan berkurang sebanyak 2720. Kenapa? Uh -huh. Okey, kenapa bank berkurang? Sebab kita bayar. Betul Aa, Bila duit kita keluar So bank akan berkurang lah yeah. Okay Satu lagi akaun belum bayar Sebab kita dah bayar dia kan So hutang kita dengan dia berkurang mm -hmm. So kita letak juga Dekat akaun belum bayar RM2720 juga dalam kurungan Wah Aa, kurungan tahniah, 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 tahniah uh. <laughs> Kurungan bermaksud tolak ya Yes Okay Kita pergi kepada urus niaga yang seterusnya uh -huh. Okey, 15 Mac Membeli barang niaga secara kredit Daripada MZ Trading RM2100 Okey, uh, siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba? Siapa-siapa uh, uh, tak nampak? Angkat lagi tangan. Lagi tinggi. <laughs> Okey, silakan Cahoy. Okay. Dua akaun yang akan melibat adalah akaun inventory dan akaun belum bayar. Beli barang niaga, maka inventory akan bertambah. Jadi, kolom inventory kita akan merekod 2,100. Apabila belian secara kredit, so kita tambah hutang lah. Mm -hmm. Kita kena rekod dalam akaun belum bayar. Mm -hmm. Kita kena rekod positif RM2,100 dalam inventory dan akaun belum bayar. Okay. Alright. Okay, uh, uh, okay clear kat situ uh, apa penyerangan dari Xiaohui. Kita tengok jawapan. Okay, betul Syahul. Ya. Yeah. Okay. Oh yeah, oh yeah, oh yeah! Okay, bila kita beli barang niaga, bermaksud inventory kita bertambah sebab kita beli baru. Okay, so inventory kita bertambah dan kita beli secara kredit. Secara kredit maksudnya secara akmal. Secara apa cikgu? Hutang. Hutang cikgu. Ha, okay, hutang. Uh -huh. Okay, so uh -huh. maksudnya. Berpeluh-peluh bila cikgu tanya saya. Okay, uh -huh. bila kita berhutang maksudnya itu adalah akaun belum bayar. So kita betul. buat hutang baru right? Kita buat hutang yeah. baru so akaun belum bayar kita akan bertambahlah. Uh, that's why kita tak, kita tak akan letak kurungan lah sebab kedua-duanya bertambah. Okay. okay. Seterusnya. Seterusnya. Uh -huh. 21 hari bulan. Membayar sewa kedai RM550 menggunakan cek peribadi. Okay. Kita nak berterian dulu. Selepas ini kita akan sambung balik dengan kita punya subjek prinsip perakaunan. Don't go anywhere guys. TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Dr. Sukses SPM 2021 Okay, cikgu Macam tadi tu cikgu ada tanya kepada mereka kan Ah, ha, tentang macam mana seterusnya membayar sewa kedai betul cikgu eh? ya. Ha, yeah. Okey, siapa nak jawab? Ah. Ha. Siapa nak jawab? Siapa? Okey. Oh, uh, tak ada siapa nak jawab. Oh. Okey, ada Sydney. Saya baru seen. nak buat, cikgu. Okay. Nasib baik Sydney angkat tangan. Lepas ni Lakmal. Lepas ni saya. Okey, okay, <laughs> <Sydney>. sini cepat sini. <Sydney. laughs> Okey, let's uh, go. Ada dua akaun yang terlibat, iaitu akaun sewa dengan bank. Alright. Ah, uh, kalau sewa kita uh, letak dia dekat kolom untung bersih. Tapi kena letak kurungan. Kalau yang bank pula kita Uh, letak dalam bank um, Sebab uh, kita kena bayar sewa Okay dah sini Dah Okay dah <laughs> Okay now kita simak jawapan sini. Sini kata yeah. Kita bayar sewa kedai Menggunakan cek peribadi Sini kata kita akan letakkan dalam kolom untung bersih mm -hmm. uh, 550 dalam kurungan right. Dan juga bank 550 juga dalam kurungan Sebab kita bayar dia kata Okay now kita simak jawapan sini. Ha tak betul lah. Ah kurang Aa, tepat. Ya yeah, sini okey. Sekarang okay. kita tengok kat so, mana okay. sini punya silap. Ha. Okey, sekarang a uh, betul, sini kata sewa kita masuk dalam kolam untung bersih. Kita hmm. kena a uh, tolak 550. Kenapa? Sebab sewa adalah belanja. So kita kan tak ada kolam belanja, cikgu dah terangkan tadi. Yeah. So hasil dan belanja kita akan record dalam kolam untung bersih. Hasil kita akan tambah. Sewa kita akan tolak. tolak. So sewa ialah belanja. Uh, sorry belanja kita kena tolak Belanja so, sewa, tolak uh, Belanja tolak So sewa ialah belanja So kita kena tolak Dekat kolam untung bersih Okay satu lagi ialah cek Cek di sini Bukan cek perniagaan Tapi cek peribadi Okay Kalau cek perniagaan Betul kita akan record dalam bank uh, Macam Sidney cakap tadi Tapi cek ini adalah cek peribadi hmm. So cek peribadi Ingat tak cikgu uh, Terangkan awal tadi uh, Apakah maksud uh, modal Modal ialah apa-apa harta benda peribadi pemilik dibawa masuk ke dalam perniagaan. perniagaan. Okey, so maksudnya cek peribadi tu uh, harta peribadi pemilik lah. Dan dia bawa masuk ke dalam perniagaan sebab dia nak bayar sewa. Mm -hmm. Alright, jadi dia punya kesan ialah kita kena record dekat dalam modal. Modal. Ha, dia akan jadi modal kepada perniagaan sebab ada harta benda peribadi pemilik yang dibawa masuk ke dalam... Perniagaan, so dekat modal bertambahlah modal akan bertambah sebanyak 550 okey sini nanti betulkan okey seterusnya aa 25 hari bulan nah ini urusan yang terakhir pemilik mengambil meja pejabat RM150 untuk kegunaan anaknya okey siapa nak cuba jawab siapa belum lagi okey rabiatul silakan rabiatul aa Dekat urus niaga 25 hari bulan. Uh, pemilik mengambil meja makan. Dua eh meja pejabat. Terlibat. Mm -hmm. eh. Meja pejabat. Meja makan dia dah ambil dah. <laughs> <laughs> ha -ha. Meja pejabat <laughs> je dia belum ambil pejabat. lagi. Meja pejabat. Uh, untuk kegunaan anak. Dalam akaun ter, dua akaun terlibat dalam tu. Uh, akaun perabot. Dengan akaun ambilan. Okay. Akaun uh, perabot. Kita kena letak RM150.000. Uh, dalam kurungan. Dekat kolom ambilan, kita kena letak 150 dalam kurungan juga. Okey. Okay. okay. Okey. Okey, now kita semak jawapan Rabiatul. Hmm. Kita tengok meja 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 yang <laughs> mana satu betul? Sampai tersilap ya major meja makan, makan atau meja ha. ni kan? Okey, meja pejabat. Maksudnya dia ambil meja pejabat daripada perniagaan, bawa uh, meja pejabat daripada bisnes dia bawa balik ke rumah untuk anak dia guna. Okay. So, itu adalah apa tadi? Itu adalah ambilan. Ambilan. Okey, betul. Ha, okey Rabiatul jawab betul tadi. Dia kata uh, kita akan uh, dekat perabot tu kita tolak 150 yang ini. Okey, and then dekat ambilan, betul ke ya? kolom ambilan? Tapi Rabiatul kata kita kena kurung juga 150 ni bermaksud kita kena tolak 150 ni ha dekat sini ada sedikit silap ya betul okey okay. dalam kolom ambilan kita tak boleh letak kurungan 150 okey kenapa cikgu okey kenapa okey sekarang macam ni Okey uh, Ambilan ni Apabila Murid-murid uh, dapat soalan Okey Dapat lampiran persamaan prekanan ni Kalau ambilan tu Kolam ambilan tu disediakan So apa-apa urus niaga Yang berkaitan dengan ambilan Kita akan record dalam kolam ambilan ni Okey Kita tak boleh letak kurungan Dekat ambilan ni Alright Sebab Ambilan ni dia memang tak pernah berkurang pun Okey contoh Hari ni pemilik ambil uh, Tunai rm RM100 Nanti lagi dua hari Dia ambil lagi seratus Dah hmm. jadi berapa dah ambilan tu? Dua ratus. Dah 200. Minggu depan dia ambil pula uh, Barang niaga Tiga ratus So dah jadi lima ratus So ambilan memang tak pernah berkurang kan so, Sebab tu ambilan kita tak boleh kurang Okay tu satu Okay oh. And then kita akan tengok kesan dia Apabila kita nak kira Okay itu satu sebab Kenapa ambilan tak boleh dikurung Alright, uh, pelajar dia suka buat silap lah Dia akan kurung ambilan tu Sebab ingat macam Tolak, tolak ambil. Ah, uh, betul. ambil Tolak Lagipun ah, okay. tadi, tadi ingat tak yang cikgu cakap Cikgu pesan tadi Penyata kedudukan keuangan Cikgu kata uh, Kan ada equity pemilik Ingat tak? Modal awal Tambah untung bersih oh, okay. Tolak ambilan kan ya, Dapat modal lahir Jadi bila pelajar tengok Tolak ambilan So kat sini pun dia nak tolak uh, Tak boleh oh. Itu adalah operasi Okey. Okey, tapi nanti cikgu tunjuk. Masa bila kita akan rekod uh, ambilan tu dalam kurungan. Okey, hmm. ingat ya. Kalau dalam soalan kamu memang ada kolom ambilan, ambilan tak boleh dikurung. Okey. Alright. Kemudian kita tengok okey yang seterusnya kenapa ya? Kalau kalau kamu kurung apa akan jadi? Okey, tengok yang ni. Okey, bila semua urus niaga kita dah rekod dalam persamaan perkaunan. Okey. So kita sekarang kita nak jumlahkan. Okey, perabot 2250 tolak 150 2100 okey inventory 6000 tolak 3000 tambah 2100 jawapannya ialah 5100 Okey, kan belum terima 4,210. So, tak ada apa-apa yang berlaku. So, dia tetap 4,210. Bang! 7,245 tambah 3,500 tambah 800. Tolak 2,720. Jawapannya ialah 8,825. Okay. So yang asset ni semua sebelah kiri. Cuba kamu tekan kalkulator dan kira ni. So, ah, dan kira. Okay, berapakah jawapannya? Okay, jawapannya ialah 20,235. Okay. Hmm. Manakala dekat sebelah kanan ni, kita ada liability tambah equity pemilik. Okay. Modal kita ada 15,199. Untung bersih 1994 Akaun belum bayar okay, Kita kira-kira lah Kalau yang kurungan tu kita kena tolak okay? Akaun belum bayar 3812 Tolak 2720 Tambah 2100 So jawapannya ialah 3192 Dan ambilan 150 okay. Macam mana kita nak kena kira yang belah kanan ni okay. Yang ini baru kita pakai operasi tadi Akmal okay. Di mana modal Tambah untung bersih Tambah liability kamu belum bayar dan kita kena tolak ambilan. Ah, ha, masa ni baru kita tolak ambilan. Okay. Ah, ha, kalau kamu letak kurungan siap-siap kat sini. Ah, ha, ni. Kenapa ada kurungan kat sini? Aha. Sebab datang daripada sini. Kamu letak siap-siap kat sini. Kamu letak awal. So, bila kat sini negatif 150, bawah pun akan follow lah. Negatif 150. Bila negatif, kita tahu ambilan kita kena tolak kan? Alright so bila kita ambil modal tambah untung bersih tambah akaun belum bayar tolak negatif 150 dia akan tambah Okey, so sekarang jawapan dia ialah tolak. So, bila kita calculate, dapat RM20,235. So, sama kan? Sama. Sama, cikgu. Okay. Yeah. Jadi, nampak tak? Itu caranya untuk mendapatkan ini dia. Apa ni, cikgu? Persamaan perakaunan. Persamaan perakaunan. walaupun nampak susah, tapi sebenarnya mudah saja kalau kita buat banyak latihan dan juga tunjuk ajar daripada cikgu-cikgu yang hebat. Jadi, cikgu, yeah. terima kasih banyak-banyak. sama-sama. -banyak. Okay, Nampaknya teman. kita pun sebenarnya kesutukkan masa, cikgu. Ha, itulah. Subjek prinsip perakaunan tidak boleh satu jam. Dia sekurang-kurangnya kena 10 jam. Kan cikgu kan? insyaAllah allah kepada anda semua, thank you so much guys, students from SMK Putra Perdana Puchong Sango. Jadi kepada anda semua kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye. Dide TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Panolinda binti Ismail. Ibu kepada Muhammad Nur Syahmi Hamdani bin Azhar, pelajar di SMK Putra Perdana. Anak saya merupakan calon SPM 2021 dan mengambil mata pelajaran Prinsip Peraikanan. Harapan saya, semoga Syahmi dan rakan-rakan mendapat kecemerlangan dalam mata pelajaran Prinsip Peraikanan. Saya juga berharap guru-guru yang mengajar sentiasa diberikan kesihatan yang baik. Assalamualaikum, saya Naliza binti Ghazali Ibu kepada Nur Anis binti Aziru Afendi Yang merupakan pelajar di SMK Putera Perdana Nur Anis merupakan salah seorang calon SPM pada tahun ini Yang mengambil subjek basic perekonan Uh, saya mengharapkan pada tahun ini Nurul Anis dan rakan-rakannya kalang dapat meneruskan sesi pembelajaran dengan sebaik mungkin dan seterusnya mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM terutamanya dalam subjek fizik perkhidmatan. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada guru yang mengajar anak saya pada tahun ini.